Yang sahih di berita RPM. RPM terus unggul. Berita perdana edisi Isnin 14 Jun. Saya Fadil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut adalah paparan utama malam ini. Pesakit COVID-19 kategori 4 dan 5 semakin meningkat. Penggunaan katil ICU cecah 97%. Fasa 4 program imunisasi COVID-19 kebangsaan dalam sektor kritikal diaktifkan hari ini. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumlah pesakit COVID-19 bagi kategori 4 dan 5 menunjukkan tren meningkat sejak April lalu berdasarkan data daripada Pusat Kesiapsiagaan dan Tindakan Cepat Krisis CPRC. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba dalam sidang media mingguan Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF menjelaskan pada April sebanyak 6,751 kes direkodkan meningkat kepada 30,287 kes pada Mei. Manakala bulan ini sudah 22,857 kes direkodkan menjadikan keseluruhan 59,895 setakat semalam. Katanya peningkatan kes bagi kedua-dua kategori tersebut dijangka terus meningkat bulan ini sekaligus memberi kesan kepada penggunaan katil di unit rawatan rapi. Jumlah katil keseluruhan di ICU adalah sebanyak 1,767 dan bilangan pesakit yang berada di ICU termasuk hospital Angkatan Tentera ialah seramai 1,161 untuk kes-kes COVID-19 probable atau suspected. Dan daripada kedudukan pesakit di ICU tersebut, seperti saya maklum tadi, ventilator yang telah digunakan pada pesakit tersebut ialah sebanyak pada hari ini 452 kes yang menggunakan bantuan pernafasan. Jadi ini adalah katil-katil ICU yang digunakan dan kedudukan katil ICU yang telah digunakan setakat ini penggunaannya sebanyak 97%. Tambahnya, purata kes yang memerlukan alat bantuan pernafasan juga meningkat 4.1% atau 454 daripada kes yang dirawat di ICU setakat 12 Jun lalu. Manakala 1,413 pesakit COVID-19 pada tahap 4 dan 5 direkodkan meninggal dunia setakat April sehingga semalam. Pesakit kategori 4 adalah mereka yang memerlukan oksigen, manakala kategori 5 pesakit yang memerlukan bantuan pernafasan. Prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan PKP hanya boleh dilonggarkan jika situasi sama menunjukkan perkembangan lebih baik. Antara yang menjadi faktor semakan semula SOP adalah penurunan jangkitan, kadar kematian, kebolehjangkitan dan keupayaan operasi hospital. Risiko yang kita ambil untuk setiap tahap adalah 8,000 ke atas adalah kawasan di mana kita perlu mengadakan total lockdown. 8,000 ke bawah hingga 4,000, yang itu sekarang kita berada di pasar yang mana kita lakukan MCO 3.0 dan metrik-metrik ini kita gunakan untuk membantu kita merancang supaya kesiapsiagaan dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan tindakan-tindakan kesihatan awam yang perlu diambil termasuklah meningkatkan kapasiti vaksinasi.
Bermula hari ini, fasa 4 program imunisasi COVID-19 kebangsaan diaktifkan bagi mengawal penularan jangkitan melibatkan kluster tempat kerja. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin berkata, fasa itu dimulakan di kawasan industri yang beroperasi semasa pelaksanaan sekatan pergerakan penuh sehingga 28 Jun ini. Fasa kawalan wabak melibatkan sektor ekonomi kritikal yang menjadi asas tulang belakang kepada pembangunan ekonomi kita. Tindakan ini penting untuk kita mengimbangkan hidup, lives and livelihoods. Jika kita lihat pada data COVID-19 harian juga, setakat semalam, sebanyak 11 kluster baru tempat kerja yang dilaporkan daripada 15 kluster baru keseluruhan yang melibatkan bilangan kes aktif sehingga hampir 200 kes. Sebab itulah kita telah buat keputusan untuk memastikan bahawa fasa kawalan wabak ini digerakkan secepat mungkin di kalangan kluster-kluster ataupun di kalangan industri untuk memastikan bahawa kluster tempat kerja dapat kita kawal untuk membendung penularan wabak COVID-19. Beliau menyatakan demikian merujuk data COVID-19 semalam, iaitu 11 daripada 15 kluster baru direkodkan ialah kluster tempat kerja. Jelas beliau, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri akan menyelaras Pusat Pemberian Vaksin atau PPV Industri bagi proses vaksinasi untuk sektor perkilangan. Sebanyak 30,000 dos vaksin disediakan untuk pihak industri pada bulan ini, tidak termasuk di Sarawak. Mengenai vaksinasi COVID-19 untuk petugas media, Khairi berkata 700 janji temu telah diberikan kepada petugas di seluruh negara untuk dos pertama vaksin setakat hari ini dan lebih banyak janji temu akan dikeluarkan dalam minggu ini. Kira-kira 250 petugas telah diberikan dos pertama vaksin sejak kumpulan pertama diberikan suntikan pelalian itu bermula Rabu lalu. Selepas kumpulan 100 wartawan menerima vaksin pada minggu lepas di Dewan Seroja Putrajaya, seramai 123 petugas di Perak juga telah menerima suntikan dos pertama mereka pada Jumaat lalu. CITF juga perlu mengimbangi keperluan vaksinasi rakan-rakan media kita dengan keperluan fasa 2, iaitu golongan warga emas, golongan orang kurang upaya dan golongan comorbid. Mengulas lanjut pemberian vaksin untuk petugas media kini pada tahap 5% daripada keseluruhan 5,000 nama yang diterima Badan Bertindak Imunisasi COVID-19. Kemajuan semasa program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Semalam sebanyak 128,912 dos vaksin COVID-19 telah diberikan di seluruh negara dan ini melibatkan penerima dos pertama seramai 102,208 dan 26,704 dos kedua. Keseluruhan sudah 4.49 juta dos vaksin telah diberikan. Kita ikuti perincian terbaru data harian dan pendaftaran vaksinasi COVID-19 di seluruh negara. Varian yang membimbangkan atau ringkasnya VOC mempunyai kadar kebolehjangkitan lebih tinggi. Setakat ini, lebih 140 kes COVID-19 yang dikategorikan sebagai VOC sudah dikesan. Bagaimana VOC wujud dan apa puncanya? Wartawan Sazwani Samsu ada perinciannya. Tan Sri Dr. Nur Hisham berkata kemunculan varian-varian baharu berlaku penularan secara meluas dan menjangkiti golongan muda dengan gejala lebih buruk. Varian baru saya belum kenal lagi lah, tapi dalam cakap sudah berubah banyak. Melalui udara, kita pun tak tahu sangatlah kan. Tapi
dengan sama dari kita tak nampaklah benda itu. Varian Afrika dengan varian India itulah. Jadi yang lain saya tak pasti. Setakat ini, 4 VOC telah dikesan. 3 daripadanya wujud di Malaysia. B.1.1.7 VOC Alpha atau varian UK dikesan pada 11 Januari 2021. B.1.351 VOC Beta atau terdahulu dikenali sebagai VOC South Africa pula menular pada 18 Mac 2021. Ini diikuti B.1.6.1.7.2 VOC Delta atau varian India pada 1 Mei 2021. Satu lagi varian P1 VOC Gamma yang dikesan di Brazil, namun belum terdapat wujudnya laporan varian ini di Malaysia. Kemunculan varian ini akibat berlakunya mutasi pada protein spike virus COVID-19 sedia ada. Mutasi merupakan proses normal yang dilalui oleh apa jenis virus sekalipun. Ia didorong oleh proses adaptasi virus pada badan manusia. Semakin beradaptasi menjadikan virus ini berubah dari aspek protein dan sebagainya. Namun, yang menjadi kebimbangan apabila virus termutasi ini menjadi semakin kuat ataupun memberi impak berganda hingga mempengaruhi kadar jangkitan. Seterusnya, menyebabkan peningkatan kadar kes kritikal dan kematian secara mendadak. Mempunyai kadar kebolehjangkitan yang tinggi kerana memiliki mutasi pada spike protein iaitu pada receptor binding domain virus tersebut. Yang keduanya, ia boleh menyebabkan kemudaratan penyakit sama ada meningkatkan bilangan pesakit hospital ataupun menyebabkan kematian. Paling membimbangkan, pesakit yang dijangkiti varian ini tidak menunjukkan simptom disebabkan tempoh inkubasi varian ini yang lebih panjang berbanding varian asal. Meskipun berada dalam keadaan tidak bergejala, namun pesakit yang dijangkiti varian ini mampu menyebarkan jangkitan. Mutasi yang terdapat pada RBD, pada variant of concern ini, mengukuhkan interaksi virus tersebut dengan host iaitu manusia. Jadi semakin kuat interaksi, semakin cepat ia boleh menembusi sel manusia dan boleh merebak dan menyebab juga boleh memberi kesan kepada organ-organ dalaman. Pesakit-pesakit walaupun mendapat jangkitan COVID boleh mendapat jangkitan yang serius terus tanpa simptom seperti demam. Jadi apabila kita jumpa pesakit ini sebenarnya dah ada radang paru-paru dan tidak dikenal pasti selepas kita buat X-ray lah. Virus SARS-CoV-2 yang bersifat RNA ini akan terus bermutasi. Oleh itu, senjata terbaik buat kita pada masa ini tentunya vaksinasi ke arah mencapai imuniti kelompok agar kita dapat kembali menjalani rutin harian normal dan bebas dari dibelenggu musuh yang tidak kelihatan ini. Sazwani Samsu, berita RTM. Kes harian baru COVID-19 dan kes kematian menunjukkan penurunan lagi hari ini. Sebanyak 4,949 kes direkodkan berbanding semalam 5,304 kes dengan 60 kematian. Selangor masih merekodkan kes baru tertinggi dengan 1,523 kes, diikuti Sarawak dan Kuala Lumpur masing-masing 744 dan 503 kes. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara, diikuti jumlah kes mengikut negeri. Susulan pelancutan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sehingga 28 Jun, semua surat kebenaran keluar bekerja yang dikeluarkan pihak berwajib sebelum pelancutan perintah masih sah digunakan. Ia boleh dikemukakan kepada pihak berkuasa ketika melalui sekatan jalan raya. Jadi surat yang dikeluarkan oleh semua kementerian, dia ada dia punya QR code.
Jadi pihak polis dia boleh check QR code tu dan tengok sama ada syarikat tu betul disahkan tulen lah. Itu surat yang anggota polis di Sekatan Jalan Raya akan check. Tindakan tegas menanti mana-mana pihak yang cuba menggunakan surat palsu. Beliau ditemui di Angkasa Puri. 7 kawasan di Johor, Sabah dan Sarawak dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD. Menurut Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, ia berkuat kuasa Rabu ini sehingga 29 Jun. Di Johor, PKPD dikuatkuasakan di Asrama Pekerja Warga Asing Jalan Rivera Tangkak. Dua lokaliti di Sarawak yang dikenakan perintah sama ialah Rumah Panjang Alat Anak Mukan dan Mukah Palm Oil Mill. Manakala di Sandakan Sabah, PKPD dilaksanakan di Kampung Sundang Laut. Dua lokaliti di Penampang pula melibatkan Apartment Country Heights dan Vista Minintot. Turut dikenakan perintah itu ialah Kampung Skim Kokos Kuna. Jemaah haji yang terpilih untuk menunaikan rukun Islam kelima pada tahun ini akur dengan keputusan Kerajaan Arab Saudi yang menghadkan hanya warga negara Saudi dan penduduk negara lain yang telah berada dalam negara tersebut sahaja dibenarkan menunaikan ibadah itu. Walaupun persiapan rapi telah dilaksanakan sejak awal tahun termasuk menerima suntikan dua dos vaksin COVID-19, namun mereka redha dengan keputusan tersebut demi keselamatan semua pihak. Perasaan tu tentulah sedih, tapi kita reda dan dah well prepared. Terutama apabila setiap hari kita tengok trend peningkatan kes agak membimbangkan, terutama selepas Hari Raya Aidilfitri. Selain itu, bila negara-negara jiran seperti Singapura dan Indonesia juga tidak menghantar jemaah haji pada tahun ini, jadi kita dah set our mind untuk terima sebarang kemungkinan. Memanglah siapa pun akan rasa kecewa. Kerana itu adalah rukun Islam yang kelima menunaikan haji. Tetapi kami berdua reda dengan keputusan kerajaan dan mengharapkan untuk tahun depan kami berdua dapat sekali lagi ditawarkan untuk mengerjakan ibadah haji. Dan sama-samalah kita doakan agar kita dipermudahkan untuk tahun depan. Sementara itu, bagi seorang bakal jemaah haji dari Pontian, Johor, penangguhan haji tersebut boleh dimanfaatkan untuk meningkatkan lagi persiapan mereka untuk mengerjakan ibadah tersebut sekiranya terpilih semula pada tahun hadapan. Kebaikan yang saya rasa untuk pihak saya sendiri secara peribadi itu ada hikmahnya. Untuk lebih bersedia dan menyelesaikan beberapa masalah lah. Contohnya ada anak saya yang nak berkahwin tahun ni, insya-Allah mudah-mudahan. Untuk menunggu tahun depan pun saya rasakan taklah lama manakala masa sekarang ni bergerak begitu pantas. Jadi insya-Allah kita akan gunakanlah masa ni untuk menunggu pada tahun hadapan, mudah-mudahan dapat pergi dan samping tu dapat buat persediaan yang lebih rapi ya. Women of Will bantu jana pendapatan kumpulan B40. Paparannya seketika nanti. Benar sangat hari ini. Hang apa cita? Penat. FCKV kan ada. Wow. Oh, memang betul lah. FCKV ini bagi kita tenaga. FCKV memberi anda tenaga. Aksi Harimau Malaya, kelayakan Piala Dunia FIFA Qatar 2022 dan Piala Asia AFC China 2023, Thailand bertemu Malaysia. Dicergaskan oleh Extra Joss. Jom ngejoss, Extra Joss cergas.
Sebalik kekangan Perintah Kawalan Pergerakan, masih ramai yang mampu menggunakan peluang itu untuk meraih pendapatan. Hasil sokongan keuangan sebuah badan bukan kerajaan, Women of Will, WOW, sekumpulan wanita kumpulan B40 berupaya menjana pendapatan mapan melalui jualan biskut dan hamper perayaan. 20 peserta dapur komuniti dan pusat jahitan komuniti WOW di dua projek perumahan rakyat di Lembah Kelang kini mampu tersenyum lega. Ketika rakan-rakan lain bergelut dengan keadaan ekonomi yang tidak menentu, mereka menerima ribuan tempahan biskut dan jahitan sejak tahun lalu. Usaha gigih itu termasuk penyediaan bungkusan hamper ternyata memberi pendapatan yang lebih stabil. Peluang yang diberi itu selain membangkitkan keyakinan peserta, turut menyediakan peluang mendalami aspek pengurusan perniagaan. Dengan adanya projek ini, bukan hanya pendapatan sahaja bertambah, tetapi keyakinan dan juga ilmu lah. Dan kami mengharapkan agar projek ini berterusan supaya pendapatan kami, terutamanya wanita B40, akan berkekalan lah, bertambah lah, untuk membantu ekonomi keluarga. Kami diberi peluang dan diberi kepercayaan untuk membuat semua jenis cookies di semua perayaan. Jadi berbanding dengan yang lain, pendapatan tak tetap, kami di sini kami rasa lebih terjamin kerana setiap bulan kami tahu kami ada income untuk menyara dan menambah pembaikan untuk kita punya keluarga punya keuangan. Edra Power Holdings Sdn Bhd merupakan rakan kongsi WOW yang komited dalam membantu golongan wanita B40 ini. They have been very creative in terms of their hamper packaging. We have seen a lot of improvement in terms of the women bakers from Women of Will throughout the years. They have become very independent in terms of managing the orders. They have become more confident in their approach. Inisiatif menaik taraf kemahiran dalam kalangan rakyat antara langkah terbaik bagi membantu rakyat dan usaha itu perlu dipergiat. Ketua Penyelidik Ekonomi TA Securities Shazma Juliana berkata, ini bagi meningkatkan peluang menjana pendapatan baharu tanpa bergantung penuh kepada inisiatif di bawah pakej rangsangan ekonomi. Saya lagi suka mereka bantu dari segi meningkatkan skill. Sebagai contoh, bagi sesetengah pekerja yang ada skill dia tak ada. So, you kena bagi cadangan atau you kena bagi program yang mana mereka boleh meningkatkan skill mereka. Dalam pada itu, Shazma berharap kerajaan memberi tumpuan kepada kebajikan golongan M40 khususnya di kawasan Lembah Kelang, Pulau Pinang dan Johor Bahru. Ini memandangkan kos sara hidup lebih tinggi di kawasan-kawasan itu berbanding di negeri-negeri lain. Beliau berkata demikian ketika ditemubual secara maya menerusi program BIS Malaysia. Institut Otomotif, Robotik dan IoT Malaysia, MARI, memperkenal platform MARI Enterprise Resource Planning sebagai usaha memacu pendigitalan operasi PKS. Sistem yang turut dikenali sebagai MARI ERP itu membolehkan usahawan menguruskan keperluan utama perniagaan di bawah satu platform secara dalam talian. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif MARI, Datuk Madani Sahari, antara fungsi yang ditawarkan termasuk jualan dan logistik, pengurusan stok dan inventory serta perakaun. MARI ERP turut mampu mengotomasi proses pentadbiran manual melalui penyimpanan rekod digital dan pemusatan maklumat di bawah satu sistem. Ia membolehkan ia diakses pelbagai bahagian dalam satu syarikat. Sistem itu mewujudkan persekitaran operasi perniagaan berdasarkan data dan tidak dikekang oleh lokasi. MARI ERP ditawarkan pada kadar langganan mampu milik dan boleh membantu syarikat mencapai pulangan pelaburan dalam tempoh beberapa bulan.
buat pertama kali di Malaysia, minuman berkhasiat kombinasi penuh nutrisi coklat gelap dengan santan. Dapatkan minuman OC-OC Vegan sekarang. Saya Khair Rahman. Dan saya Amin Idris. Sekali lagi, seluruh rakyat Malaysia diduga dengan saat yang sukar, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan 3.0. Namun, jika kita bertanggungjawab mematuhi semua SOP, kita pasti menang. Temui kami setiap hari mulai 5 hari bulan Jun. Jam 7 malam, TV1. Hanya di TV1. Borak dulu, hashtag sampai menang. Rancangan ini dibawakan khas oleh OC-OC Otak Cantik Otak Cerdik, minuman kaya dengan vitamin dan mineral tanpa perisa tambahan. Dapatkan sekarang. Anda masih bersama Berita Perdana. Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap pemimpin parti komponen gabungan Parti Sarawak GPS yang diadakan secara maya. Pengerusi GPS Datuk Patinggi Abang Johari Tun Oping yang juga Ketua Menteri Sarawak melalui kenyataan memaklumkan tiga faktor penting dibentangkan untuk memerangi COVID-19. Ini termasuk tindakan kerajaan negeri mempercepat sasaran imuniti kelompok melalui program vaksinasi yang akan diselesaikan pada Ogos ini. Selain itu, mewujudkan kerajaan yang kukuh dan stabil bagi melancarkan semua pelaksanaan program dan pelan pemulihan ekonomi ketika memerangi COVID-19 serta pelan pemulihan pasca COVID-19 turut digariskan. Turut hadir pada sesi maya tersebut, Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS, Tan Sri James Jemut Masing, Presiden Parti Rakyat Bersatu Sarawak, SUPP, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian dan Presiden Parti Demokratik Progresif PDP, Datuk Seri Tiong King Sing. Tiga faktor yang dibentangkan oleh pengerusi GPS itu dipersetujui oleh ketiga-tiga Presiden PRS, SUPP dan PDP. Permohonan kemasukan pelajar lepasan SPM ke Institusi Pengajian Tinggi Awam dibuka semula mulai esok sehingga 21 Jun. Ya, keputusan dibuat bagi memberi peluang kepada pelajar yang tidak sempat berbuat demikian. Kementerian Pengajian Tinggi KPT memaklumkan pembukaan semula melibatkan permohonan masuk ke program sijil, asasi, diploma dan ijazah sarjana muda. Permohonan boleh dibuat menerusi portal rasmi UPU di laman Sesawang tertera. Sebelum ini, permohonan masuk IPTA dibuka pada Januari dan tamat 3 bulan kemudian. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk menangguhkan pelaksanaan tuntutan cukai RM1.69 bilion oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN terhadap beliau. Sekaligus mengekalkan keputusan mahkamah pada 22 Julai lalu yang mengarahkan Datuk Seri Najib membayar tunggakan cukai itu bagi tempoh 2011 hingga 2017. Hakim Datuk Ahmad Bacik dalam keputusannya turut mengenakan kos mahkamah sebanyak RM15,000 kepada defendant. Pada Jun 2019, kerajaan melalui LHDN memfailkan tuntutan terhadap Datuk Seri Najib bernilai lebih RM1.69 bilion termasuk kadar faedah 5% setahun bermula daripada tarikh penghakiman serta kos dan relief lain. Dalam pernyataan tuntutan itu, Datuk Seri Najib didakwa gagal membayar cukai pendapatan untuk tahun 2011 hingga 2017 dalam jangka waktu 30 hari ditetapkan selepas notis taksiran dikeluarkan. Dalam perkembangan sama, Datuk Seri Najib turut memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi terdahulu di Mahkamah Rayuan. Dua anggota geng Samun dihukum penjara 4 tahun kerana didapati menghapuskan harta curi dengan menggadaikannya. Hukuman ke atas Abdul Malik Ismail dan Muhammad Yusri Cik Ahmad ditetapkan Mahkamah Magistrate Kota Baru selepas mereka mengaku salah. Mengikut kertas pertuduhan, mereka didakwa menggadaikan 2 utas jam bernilai RM17,000 pada Mac lalu. Pasangan jenayah itu turut dituduh menjual set drone bernilai RM4,000 pada tarikh sama. Mereka turut didapati menyimpan kereta curi. Magistrate Kamarul Hashimi Rosli membenarkan hukuman berkuat kuasa serentak bermula dari tarikh sabitan.
ada perkembangan menggembirakan untuk wartawan sukan di negara kita. Ya, untuk laporan sukan akan bersama Syairul Islam. Islam, silakan. Silakan Syairul. Wartawan sukan ke Olimpik Tokyo 2020 terima dos pertama vaksin COVID-19. Belanda hampir terlepas 3 mata pada aksi pertama Euro 2020. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Syairul Islam dalam edisi Sukan. Lebih daripada 30 wartawan sukan daripada pelbagai agensi hari ini menerima suntikan pertama vaksin untuk menyediakan liputan kontinjen negara di Sukan Olimpik Tokyo 2020. Menurut Presiden Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia, SAM, Norismadi Abdul Manap, pemberian vaksin itu adalah sebagai persediaan diri dan langkah keselamatan petugas media sebelum membuat liputan di lapangan terbang. Lapangan si samping menjaga prosedur operasi standard SOP. Hari ini ramai 38 orang petugas-petugas media telah pun menerima suntikan yang pertama dan mereka telah pun juga dijadualkan untuk menerima vaksin yang kedua pada 21 hari lagi daripada sekarang dan menjadikan jumlah keseluruhan setakat hari ini 54 petugas media keseluruhannya yang akan pergi ke Tokyo sempena Sukan Olimpik dan juga Paralimpik telah pun menerima suntikan dos yang pertama. Tambah beliau, pemberian vaksin pada hari ini juga atas kerjasama Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI dan juga Kementerian Belia dan Sukan KBS. Apapun saya sangat berterima kasih kepada Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia, itu SAM, yang bertukar rumus untuk menyegerakan petugas-petugas yang ke Olimpik nanti untuk mendapatkan dos yang pertama pada hari ini. Dan dos kedua akan menyusul kemudianlah. Sebelum ni macam kita belum dapat date lagi untuk vaksin and Olimpik pun dah nak dekat, so agak macam risaulah kan. Saya nak pergi ke negara orang dengan time pandemik macam ni memang sangat risau, tapi lepas SAM dengan kerjasama yang lain-lain, saya rasa macam terharu dan terima kasihlah sebab selamat untuk nak ke negara orang. Terdahulu, SAM mengemukakan permohonan kepada KBS untuk mendapatkan vaksin COVID-19 bagi ahli-ahlinya yang akan bertugas pada Sukan Olimpik 2020 di Tokyo dari 23 Julai hingga 8 Ogos depan. Susulan pertembungan Harimau Melaya dengan Thailand pada aksi kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 16 Jun ini, Tan Cheng Ho tidak mengambil mudah pertemuan ini meskipun skuad negara belum pernah tewas kepada Thailand sepanjang beliau berkhidmat sebagai ketua jurulatih kebangsaan. We know that even though last two matches Thailand also drew with Indonesia and lost to UAE, but as we analyze their game overall, they have a good team, they have a good set of players among them, so we have to aware and we have to be this time we have to go all out and to get our positive result against them. Cheng Ho yakin skuad kebangsaan kali ini mampu bersaing sama hebat dengan skuad negara yang menewaskan Thailand 2-1 pada aksi pertama pusingan kedua kelayakan pada 2019. Setakat ini Malaysia berada di tempat keempat kumpulan G berkongsi 9 mata dengan Thailand. Skuad negara perlu menang ke atas Thailand untuk mendapatkan laluan mudah untuk mara ke pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023. Dalam pada itu, Muhammad Syahmi Safari bersedia untuk bermain dalam mana-mana posisi jika diturunkan menentang Thailand. Pemain tersebut berkemungkinan akan dipanggil untuk menggantikan posisi bek kiri yang ditinggalkan oleh Corbin Ong yang digantung satu perlawanan. Posisi itu kalau ikutkan peranan sama saja. Left back dan juga right back adalah peranan yang sama. Cuma kedudukan tu agak berbezalah. So kadang-kadang certain situasi kita akan rasa sedikit kekok, tapi certain kebelakangan ni saya pun dah banyak menjalani latihan di bahagian back kiri.
Jadi rasanya jika dia beri peluang, rasanya tidak jadi satu masalah lah. Dan macam kita as a professional footballer memang kena adapt dengan situasi macam ni lah. Menurut Syahmi, skuad kebangsaan sentiasa memberikan yang terbaik dalam setiap perlawanan, namun rezeki belum menyebelahi mereka. Selain Corbin, dua lagi pemain skuad negara iaitu Syamir Kuti dan Muhammadus Sumareh digantung satu perlawanan selepas menerima kad kuning kedua ketika menentang Vietnam minggu lepas. Hasrat Wan Kuzin Wan Kamal kembali menyarung jersi kebangsaan bukanlah jaminan pemain itu mampu mengesahkan tempat dalam kesebelasan utama Harimau Melaya. Pemerhati sukan Dr. Pekan Ramli berkata isu lebih penting adalah keikhlasan pemain berusia 22 tahun itu untuk menabur bakti kepada tanah air. Kita tidak boleh skeptikal ataupun ragu-ragu dengan niat Wan Kuzin. Walaupun mungkin ada pelbagai tanggapan negatif yang dipertikaikan daripada peminat tentang kesetiaan pemain itu. Apa yang boleh saya katakan, beliau mungkin perlu bersabar sedikit kerana kita ada isu panas sekarang ni. Walaupun isu beliau dengan isu pemain naturalisasi ini tiada berkaitan. Pada 2019, Wan Kuzain pernah dipanggil menyertai skuad Sukan C namun akhirnya tidak menjadi kenyataan kerana masalah dokumentasi. Bagaimanapun semalam, ayah pemain itu Wan Kamal menerusi akaun Twitter miliknya menjelaskan pemain itu yang kini beraksi bersama klub Rio Grande Valley RGVFC di Amerika Syarikat bersedia untuk menyarung jersi skuad kebangsaan. Saudara, kejayaan di pentas Eropah menjadikan pelumba negara Syarifuddin Azman kini semakin dikenali. Ia berikutan kejayaan pelumba kelahiran Banting Selangor itu muncul pemenang saingan perlumbaan pertama CEV Moto3 Remaja Dunia FIM di Lita di Barcelona, Catalunya. Syarifuddin atau lebih dikenali sebagai Damo, optimis mampu meneruskan momentum pada aksi di Portimao, Portugal bulan depan. Menurut Damok, keyakinan itu bersandarkan keupayaannya untuk menguasai litar antarabangsa. Algarve berikutan pernah mencatat kedudukan ke-12 semasa sesi kelayakan tahun lepas. Target saya ingin kekalkan saya punya momentum bagaimana di Barcelona ni. Dan di track Portimao, saya suka. Dan di track Portimao, last year saya buat good result untuk di qualifying. So saya ingin mengulangi lagi sekali seperti mana yang saya dah buat di Barcelona. Selepas kejayaan di Spanyol, Syarifuddin yang kini berada di tangga ke-6 dalam kedudukan keseluruhan pelumba dengan 31 mata, 57 mata di belakang pendahulu Daniel Holgado. Syarifuddin adalah antara 4 pelumba negara yang beraksi di CEV selain Adam Noruddin, Syahrul Ezwan Muhammad Syaril dan Muhammad Hakim Danish Ramli. Bagi pemerhati sukan tanah air Dr. Pekan Ramli, pelumba muda itu perlu kekal fokus demi kerjaya yang lebih cemerlang. Beliau berharap sokongan berterusan dari segenap sudut terus diberikan kepada Syarifuddin agar cita-citanya untuk lebih maju tidak terhenti di tengah jalan. Dari segi sponsorshipnya, dari segi hubungan dalam pasukan dan sebagainya, dan juga sokongan yang diberikan oleh peminat juga tidak boleh kita katakan meletakkan seseorang pelumba itu hayal dalam impian ataupun terlalai dalam apa ni cita-cita untuk beliau pergi lebih maju ke hadapan. Tambah Dr. Pekan, cabaran dalam sukan pemotoran dunia adalah besar dan berharap agar Damok sentiasa positif menghadapinya.
Kecemerlangan dilakar Sharifuddin selaku pemenang perlembaan pertama CEV Moto3 Remaja Dunia FIM di Sepanyol turut mendapat perhatian Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Beliau menzahirkan rasa gembira dengan semangat yang ditunjukkan pelumba tersebut. Beliau dalam hantaran di laman sosial merakamkan ucapan tahniah kepada penunggang SIC Racing berkenaan. Tambah Tan Sri Muhyiddin, hanya keazaman, ketekunan, kesungguhan dan keberanian sahaja yang mampu meletakkan seorang pelumba untuk bergelar juara. Perdana Menteri turut mengucapkan tahniah kepada seluruh ahli pasukan atas aksi dan kejayaan yang membanggakan Malaysia dalam masa sama berharap pelumba itu berupaya melakar kejayaan yang lebih gemilang selepas ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca malam ini kita mulakan dengan amaran yang masih lagi berkuat kuasa, iaitu amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama. Ia meliputi di hampir kesemua tempat utara rantau negara kita seperti di Perkapalan Phuket, Samui, Condor dan juga Reef Knot. Khususnya bagi Perkapalan Phuket ini, ia dijangka berterusan sehingga 16 Jun 2021, manakala yang lebih-lebih lagi ia akan berakhir pada tengah malam hari ini. Amaran ini masih lagi berbahaya ke atas semua aktiviti melibatkan bot-bot kecil, sukan laut dan juga rekreasi laut. Bagi paparan imej satelit yang terkini pula, kelihatan kelompok awan aktif lebih menumpu di sekitar negeri-negeri di Semenanjung, khususnya di negeri Kelantan dan juga negeri Pahang. Dan keadaan ini dijangka berterusan sehingga ke awal pagi keesokan hari. Manakala di sekitarnya seperti di negeri Sabah dan juga Sarawak, kalau keadaan kelompok awan ini tidaklah begitu aktif, namun ia sedikit sebanyak mempengaruhi keadaan cuaca Mendung khususnya di Sarawak Utara dan juga Sabah Barat. Bagi paparan imej gema radar yang terkini pula, kelihatan ribut petir di satu dua tempat lebih menumpu di sekitar daerah Pekan, Rompin termasuklah di daerah Keluang, Negeri Johor. Dan juga kita dapat lihat ia lebih meliputi di hampir semua jajahan negeri Kelantan termasuklah daerah Besut dan juga Setiu. Keadaan ini dijangka berterusan dalam tempoh 1-2 jam lagi. Baiklah, bagi negeri Sabah dan juga Sarawak, hujan renyai-renyai dicerap di sekitar pedalaman Kapit dan juga sekitar bahagian Seri Aman negeri Sarawak. Dan keadaan ini dijangka reda dalam tempoh 1 jam. Bagi ramalan keesokan hari pula, Met Malaysia menjangkakan hujan pagi dimulai bermula di sekitar Selat Melaka Utara dan juga Selatan dan ia boleh memasuki ke pesisir pantai barat negeri Semenanjung bermula di negeri Perlis sehinggalah ke Johor Barat. Dan keadaan ini disokong juga angin baratan boleh memasuki sehingga ke pedalaman menjelang pada 11 pagi keesokan hari. Dan pada tengah hari dan petang pula, keadaan hujan berserta ribut petir dijangka terdapat di hampir kesemua negeri-negeri Semenanjung Malaysia termasuklah di bahagian negeri Sabah dan juga Sarawak. Keadaan ini dijangka boleh berterusan sehingga ke malam khususnya di kawasan pantai timur Semenanjung Malaysia dan juga sekitar negeri Sarawak dan juga Sabah Barat. Sekian dahulu laporan cuaca buat malam ini. Dapatkan informasi cuaca di laman sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizat, Assalamualaikum. Namun,
tak seindah impian. Ternyata bukan senang nak menang kalau SOP diperkotak-katikkan. Bagi membantu kerajaan menyegerakan program vaksinasi terutama untuk golongan orang kurang upaya, OKU Central mengambil inisiatif memperkenalkan program vaksinasi secara pandu lalu. Menurut Presidennya, Senator Datuk Ras Adi Barazi, program itu dijayakan bersama Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan Kementerian Kesihatan. Yang senangnya adalah mereka tidak perlu nak keluar bertukar, terutamanya yang sukar dengan pergerakan. Namun begitu, kita juga ambil maklum bahawa ada juga sahabat-sahabat yang autisma yang mungkin memerlukan sokongan yang lebih. Jadi alhamdulillah kami dengan pasukan daripada Saim Darby dan juga daripada KKM, CITF, MOSTI, JKJAV semua dan juga Arah Damansara Hospital, kita duduk semua sekali dengan all the doctors, kita fikirkan macam mana nak buat. Senator Datuk Ras Adiba yang mengadakan tinjauan di pusat berkenaan berkata program vaksinasi secara pandu lalu itu akan dimulakan di Saim Darby Plantation Berhad di Arah Damansara Rabu ini dan ia akan diperluaskan sekiranya mendapat sambutan menggalakkan. Pusat itu akan dibuka setiap hari Isnin hingga Jumaat bermula 9 pagi hingga 5 petang. Di Perlis, selaras peningkatan jumlah pendaftaran penerima vaksin yang sudah melebihi 54%, sebuah lagi pusat pemberian vaksin memulakan operasi hari ini. PPV Dewan Warisan Negeri itu mampu menampung sehingga 800 dos suntikan sehari sebagai sokongan tambahan kepada dua PPV sedia ada, iaitu PPV Dewan 2020 dan Dewan Sri Melati yang mampu memberi vaksin hampir 2,500 suntikan sehari. Menurut Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri, Dr. Muhammad Safi'i Ismail, turut membantu dalam proses vaksinasi ialah tiga buah klinik swasta dan sebuah pusat perubatan swasta iaitu KPJ Perlis Specialist Hospital serta unit vaksinasi bergerak yang mula digerakkan ke institusi khususnya warga emas dan golongan OKU. By November, December lah, kita dah boleh selesai lah mencapai herd immunity yang kita nak capai 80%. Tapi kita ada isu buat masa ini ialah mengenai warga emas. Saya kita dapati tak semua lagi warga emas yang mendaftar. Saya rasa mungkin orang ada masalah dari segi tak ada internet line, tak ada line, lepas tu bergantung pada anak-anak. Jadi kita akan ada satu keadaan lain dengan kerjasama kerajaan negeri untuk memastikan mereka yang belum lagi mendaftar, warga emas ni, kita dapat daftar dan beri suntikan secepat mungkin. Mengulas selanjut, lebih 100 petugas kesihatan telah digerakkan bersama 42 sukarelawan Malaysia Vaccine Support Volunteers MyVac Negeri bagi melancarkan program vaksinasi di Perlis. Misteri di sebalik penampakan manusia berselubung putih yang pernah tular di media sosial kini terungkai. Kelibat sekumpulan manusia berpakaian serba putih dan sedang melakukan upacara ritual sebenarnya binaan arca. Ia menjadi bahan pameran Museum Terbuka Goldwell di California. Hasil rujukan di laman web rasmi museum mendapati, arca tersebut dibina sekumpulan seniman terkenal Belgium yang diketuai Albert Sukalski. Selain manusia, ujian saringan turut dilakukan terhadap haiwan. Bagi mengekang jangkitan, gajah-gajah di hutan simpan Mudu Malai di Tepakadu, India membuat ujian saringan COVID-19. 28 ekor gajah menjalani ujian swab tersebut yang dilakukan pegawai hutan. Usaha dilakukan sebagai langkah berjaga-jaga selepas beberapa ekor singa di sebuah zoo di selatan India diuji positif COVID-19. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit, itulah
peribahasa yang sering diungkapkan ibu bapa bagi menggalakkan anak-anak menabung. Di Indonesia, seorang ibu telah membeli sebuah motosikal hasil daripada menabung sejak 5 tahun lalu. Menerusi video ini, wanita itu dilihat menyerahkan duit shilling yang dibawanya dalam satu kotak. Pekerja kedai motosikal itu pula dilihat sedang sibuk mengira kesemua duit shilling berkenaan. Erika yang mempunyai akaun di laman TikTok sering berkongsi videonya mengalihkan sarang lebah dari kediaman penduduk di Texas. Ini antara videonya yang tular. Erika dilihat mengalihkan lebah yang berkerumun di bawah payung besar dengan hanya menggunakan tangan. Paparan-paparan unik hashtag itu menutup berita perdana edisi Isnin 14 Jun. Tenang dan waspada. Terus patuhi SOP untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Pastikan anda membenarkan notifikasi My Sejahtera untuk mendapatkan maklumat janji temu vaksinasi atau layari www.vaksincovid.gov.